Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Kota Tinggi mengungguli, sehati memperkasa bangsa, #indahnya kebersamaan. Yang saya hormati semua warga pendidikan daerah Kota Tinggi, para pegawai di PPD, guru besar pengetua, barisan pentadbir, guru-guru yang dihormati, staf sokongan yang berdedikasi, serta semua murid yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita semua dapat memulakan sesi persekolahan 2025-2026 dengan penuh semangat dan harapan. Selamat kembali ke sekolah saya ucapkan kepada semua warga pendidik, staf dan murid-murid yang pastinya sangat bersemangat dan sudah bersedia untuk menghadapi cabaran dan peluang baru bagi sesi persekolahan tahun 2025 ini. Tahun ini adalah peluang untuk kita semua melangkah maju dengan lebih yakin, berpaksikan nilai-nilai murni dan semangat kebersamaan yang menjadi asas kejayaan kepada kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan dan anak-anak yang saya kasih sekalian, tahun ini saya memberi penekanan kepada pembudayaan 5K sebagai panduan kita bersama. Tuan-tuan dan puan-puan dan anak-anak yang saya kasih sekalian, dengan mengamalkan prinsip 5K ini, kita dapat membina sebuah organisasi yang dinamik, produktif dan relevan dengan keperluan serta masa depan kita. Sebagai contoh di sini, komitmen. Guru dan kaki tangan. Kita lihat, sekiranya guru-guru dan kaki tangan memberikan sepenuh dedikasi dalam melaksanakan tugas dengan ikhlas dan bersungguh-sungguh, sama ada dalam mendidik, mengurus atau menyokong operasi sekolah, maka sudah tentu kita akan dapat menjayakan aspirasi sekolah kualiti. Bagi pelajar pula, tunjukkanlah komitmen dalam pembelajaran dengan disiplin diri yang tinggi dan kesungguhan yang berjaya. Maka kita akan berjaya menghasilkan pelajar-pelajar dengan keberhasilan yang tinggi. Dari aspek kompeten pula, bagi guru dan kaki tangan, sentiasalah berusaha untuk meningkatkan kecekapan dan kemahiran melalui latihan, teknologi dan juga inovasi. Dalam konteks ini, jadilah pemimpin dan pembimbing yang membawa kepada kejayaan pelajar. Manakala bagi pelajar pula, berusahalah untuk menjadi pelajar yang proaktif, menggunakan segala peluang yang ada untuk menguasai ilmu, pengetahuan dan kemahiran abad ke-21 bagi memastikan hasrat kita kemenjadian murid secara holistik dan inklusif dapat dicapai. Tuan-tuan dan puan-puan dan anak-anak sekalian, seterusnya konsisten. Kita lihat apakah peranan guru dan kaki tangan, iaitu pastikanlah segala usaha untuk memperbaiki proses pembelajaran dan pengurusan sekolah dilakukan secara berterusan tanpa berputus asa. Bagi pelajar pula, kekalkanlah konsistensi dalam pembelajaran dan pencapaian. Tunjukkan tekad dan semangat yang tinggi untuk mencipta kejayaan dalam semua bidang, walaupun menghadapi pelbagai cabaran. Kejayaan besar hanya bermula dari langkah-langkah kecil yang istiqamah. Dan seterusnya, dalam konteks kebersamaan, guru dan kaki tangan diharapkan agar dapat mengamalkan semangat kerja berpasukan, saling bantu-membantu antara satu sama lain, dan yang paling penting, kita libatkan ibu bapa kita serta komuniti dalam mendukung pendidikan. Manakala bagi pelajar pula, dalam konteks ini, wujudkanlah suasana harmoni dalam kalangan rakan dan mengamalkan nilai-nilai perpaduan, tolong-menolong dan saling menghormati agar hasrat menjadikan pendidikan sebagai medium perpaduan dapat dicapai. Seterusnya dari segi keberhasilan. Bagi guru dan kaki tangan, saya menyarankan agar sentiasa fokus kepada hasil.
iaitu pembentukan pelajar yang cemerlang dari segi akademik, sahsiah dan kemahiran pelajar itu untuk menjalani kehidupan dengan penuh kemahiran. Pelajar pula, jadikanlah keberhasilan diri anda sebagai motivasi untuk berjaya, bukan sahaja dalam peperiksaan, tetapi juga dalam menguasai nilai-nilai murni dan kemahiran hidup supaya kita menjadikan seorang manusia yang mempunyai nilai-nilai akhlak dan akal budi yang tinggi. Tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya, apakah harapan saya untuk tahun 2025-2026? Tahun ini saya berharap agar kita semua dapat melahirkan generasi pelajar yang seimbang dan berdaya tahan, meningkatkan inovasi dalam pengajaran dan pengurusan untuk memastikan kecemerlangan berterusan, memupuk semangat kebersamaan antara guru, murid, ibu bapa dan juga komuniti bagi memastikan setiap usaha yang kita laksanakan di pelbagai peringkat membawa impak yang besar. Sebagai penutup, pada kesempatan ini, sekali lagi saya menyuruh kepada semua warga pendidikan daerah Kota Tinggi dan anak-anak sekalian agar kita sentiasa melihat ke depan dan kita berusaha untuk menjadi pemain yang penting dalam proses pembangunan insan. Prinsip 5K bukan sekadar slogan tetapi menjadi panduan dalam membentuk budaya kerja dan pembelajaran yang dinamik. Saya amat yakin dengan komitmen dan semangat yang tinggi daripada semua pihak, kita mampu untuk membawa pendidikan daerah Kota Tinggi ke tahap yang lebih gemilang pada tahun 2025-2026 ini. Sekian, terima kasih. Semoga segala pesanan dan amanat yang saya sampaikan ini akan menjadi satu ingatan kepada kita semua untuk kita bergerak sederap, bersinergi bagi memastikan bahawa hasrat dan hala tuju pendidikan daerah Kota Tinggi dapat memenuhi aspirasi kita bersama. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.